Tanya ya, apa khabar? Baik, terima kasih. Sempat meeting ya? Okey, saya mulakan ya, Puan Ji. Ya, silakan. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih kerana menyertai Bengkel Kemahiran Maklumat kepada pelajar jurusan Nursing dan juga Medical and Health Sciences pada pagi ini. Saya percaya ramai di kalangan kita ni daripada pelajar tahun pertama dan juga saya percaya ada juga yang baru night shift malam tadi agaknya agak penat. Okey, dapat meluangkan masa untuk menyertai bengkel ni selama sejam. Okey. Terima kasih sekali lagi. Okey, sebelum kita mulakan sesi ini, pihak perpustakaan ingin menjemput Puan Yi Bilian, pengarah program bagi BNS untuk master, memberikan master. pendahuluan. Syaril, master. Ya, yeah. Master. Master. BNS Anis, Master Puan Anis. MS, Master of Nursing. Master of Nursing, ya. Yeah. Sampai Sandi. Silakan Puan Yi. Okay, terima kasih. Puan Anis nak teruskan? Okey, saya dengan Puan Anis akan tunjukkan sedikit kepada Encik Syahril urusan bengkel untuk pelajar. So, I think kepada pelajar di sana, saya memang menggalakkan you all gunakan database yang kita ada, and you have to understand we have one of the best collection of our nursing archive that we have in the databases. So please pay attention to the training that Mr. Syahril will go through with all of us. Okay, thank you. Syahril, over to you. Okay. How many children do you have? Syahril, tak dengar. Sorry, Puan. Yeah, dah settle. Okay. Mungkin Puan Anis ingin memberi sepatah dua kata. Silakan Puan Anis. Okay, terima kasih Cik Syahril, terima kasih pihak library menguruskan ya sesi ini. Saya tak ada banyak patah kata sama kata pun. Yes, yes, eh. Kepada semua pelajar lah, seperti kata Madam Lee, we have one of the best online library yang ada so far kat Malaysia ni. Memang saya tak nafikan kita punya library bagus. You have to know how to use it and then you need to use it. Yeah, jangan, tak payah pergi Google ni. Don't Google, don't depend on Google, yeah, because you are now a scholar. Tak perlulah pergi tu, yeah, Google, pergi Wikipedia, no, eh, there's a no, sampai ke belakang-belakang, no, Wikipedia, eh. Please go to the library, ambil yang digit punya articles, ya, especially for those who are doing research project. Project-project semua, get the original articles, semua ada. Ha? Kalau tak ada dekat sini, Syahril mesti jauhkan kat tempat lain. Betul kan, Syahril? So, semua tu boleh didapati. Daripada you all, kalau nak dapat, so please listen carefully. Yeah, what are the services that you can get from the library in order to help them? How we all this thing. Tak apa, fokus pada Cik Syahril lah. Saya punya tak biar fokus. Okay. So make sure dengar Cik Syahril apa, dengar pihak library kata bagaimana you nak dapatkan artikel-artikel yang berkaitan ya. Kalau tak ada, kat mana nak dapat? Kalau tak ada lagi, bagaimana nak pinjam? Everything tu semua ya, kena dengar bagaimana so supaya ya kita boleh dapatkan kita punya assignment semua tu adalah yang terbaik daripada sumber yang baik. Okay, terima kasih Cik Syahril. Terima kasih Puan Anis dan Madam Yi memberi kata-kata aluan sebentar tadi. Okey, kita teruskan dengan saya berkongsi slide saya ya.
Okay, seperti kita ketahui, tujuan bengkel ini diadakan adalah untuk memperkenalkan tuan-puan sebagai pelajar nursing and medical health sciences tentang penggunaan digital library, bagaimana untuk mendapatkan sumber maklumat seperti jurnal, e-book, okay, nak cari sample of thesis, project paper contohnya. Kami akan tunjukkan sebentar lagi. Okay. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh interrupt saya ataupun boleh bertanya melalui ruangan chatting. Rakan saya Puan Farida Jumatuddin akan membantu menjawab pertanyaan tuan-puan. Okay. Di samping itu ada pembaruan sikit. Pihak perpustakaan menyediakan dua hadiah. Okay. Hadiah yang pertama ni headphone jenis JBL. Kita akan tanya soalan lah. Kalau ada yang volunteer mampu menjawab, kita akan bagi hadiah ni. Okay. Ada dua, satu, dan satu lagi Google Home Mini. Okey. Okey, di akhir sesi nanti kita akan buka satu dua soalan lah. Okey. Okey, saya teruskan dengan berkongsi slide saya. Okey, skop dalam bengkel ni kita nak tengok macam mana untuk mencari buku bercetak. Buku bercetak ni boleh sekejap ya. Okey, buku bercetak ni kita boleh pohon, dan kalau kita berada di luar Lembah Kelang, LC Ipoh, Penang contohnya, kita boleh request supaya buku-buku ni dihantar ke learning center kita secara percuma. Okey, minimum satu buku dan maksimum 5 buah buku, di mana kita dibenarkan meminjam selama 1 bulan, dan jika kita ingin menyambung peminjaman, kita boleh sambung dengan maklumkan kepada pustakawan. Jadi pustakawan tengok kalau tiada orang request buku yang kita sedang pinjam, kita dibenarkan lagi sambung 1 bulan. Okey, 1 buah buku minimum, 5 buah buku minimum. Okey, kita boleh request secara online saja. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana untuk memohon buku print. Okey, yang kedua kita nak cari dan download daripada database dalam bidang nursing. Okey, contohnya EBSCO Sinal. Okey, mengandungi lebih 200 jurnal dalam bidang nursing. Okay, database yang terbaru ialah Elsevier Clinical Key Nursing. Dia ada video, ada nursing note semua tu. Okay, nanti saya akan tunjukkan beberapa contoh. Okay, dan juga beberapa open access database yang kita boleh access secara percuma saja. Contohnya Biomed dan juga sebagainya lah. Nanti saya akan tunjuk beberapa. Okay, kemudian kita akan tengok macam mana kita nak dapatkan citasi. Kita dah baca jurnal ni, kita nak cite dia. Dia ada sediakan satu panduan. Okay, macam mana kita nak cite. Dan kemudian kita nak cari dan download artikel jurnal. Okay, jurnal daripada database MyJournal. MyJournal ni adalah satu database yang dibangunkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi, di mana ia menyimpan lebih 300 jurnal yang diterbitkan di Malaysia. Okay, termasuk jurnal dalam bidang nursing dan medical health sciences. Okay, jadi kalau kita nak cari artikel jurnal yang diterbitkan di Malaysia ataupun membuat kajian mengenai Malaysia, okey, ditulis oleh apa penulis-penulis daripada Malaysia contohnya, kita boleh gunakan MyJournal ni. Okey, dan kemudian yang kelima kita saya akan tunjukkan macam mana kita nak mencari dan memohon artikel ataupun buku yang tiada dalam koleksi OEM library. Okey, kadang-kadang kita cari tak jumpa, kita perlukan juga. Kita ada cara dia dengan mengisi online form, dan pustakawan akan email ataupun bagi tahu untuk kita ambil lah buku dan sebagainya. Dan yang keenam, kita nak access sample OUM project paper dan thesis. Kalau Bachelor of Nursing, BNS, library ada letakkan beberapa contoh project paper, BNS. Okay, dan juga akhir sekali teknik pencarian yang berkesan lah. Okay, macam mana kita nak gunakan advanced search. Okay, dan sebagainya untuk mencari yang lebih berkesan. Okay, ada soalan? Sebelum saya teruskan secara hands-on. Okay, kalau ada soalan boleh bertanya di dalam chatting ya. Rakan saya Puan Farida akan membantu menjawab. Okay, saya teruskan cara untuk masuk ke portal perpustakaan. Okay, ada dua senario sebenarnya di sini. Senario yang pertama, kalau kita ada Google account dekat kita punya browser ni, okay, saya besarkan ya. Ha, kita ada email kita at oum.ed.my di dalam browser ni. Ini memudahkan lagi lah. Okay, memudahkan kita untuk access.
bukan saja kepada library, bahkan juga kepada mana-mana OEM punya main Inspire contohnya. Okey, kalau kita guna profile browser kita at OUM ni, lebih memudahkan kita. Okey, kalau kita ada sekarang kat sini, okey, saya akan tunjuk. Kita klik pada My OUM di atas kanan ni. Kemudian kita masukkan my username My OUM dan kita login. Dan bagi pelajar, kita akan nampak begini. Okey. Untuk masuk ke Digital Library, kita klik Digital Library 2.0 di sini. Okey. Dan sekarang kita terus berada di dalam library dan kita, saya nak tunjuk print book dulu eh. Kalau print book, kita type je kata kunci kita. Kalau kita nak cari pasal surgical nursing, medical surgical. Okey, itu saya tunjuk kemudian eh. Itu kalau senario yang pertama, kita ada apa, browser kita ada account OEM. Ada keadaan student kita, dia bukan dalam, kita tak ada macam ni. Dia ada dalam guest saja, dia tak ada account OUM dekat sini. Okey. Jadi cara yang sama, okey. Kita masuk OUM portal utama. Kita klik My OUM, kita masukkan username kita. Username OUM. Okay, kita akan nampak begini juga. Kita klik Digital Library 2.0. Okay, kemudian kita masukkan keyword juga. Okay, contohnya medical nursing. Okay, angkat. Okay, kalau kita tak masuk melalui account OEM tadi, okay, dia akan keluar begini. Okay, jadi kita masukkan account email OEM kita. Okay, kemudian kita pilih Google Workplace dan kita masukkan sekali lagi. Kali ini tiada at OUM. Ya. Yeah. Okey, sekarang baru kita berada di dalam portal OUM di mana kita telah disahkan sebagai pengguna yang valid. Okey, baru kita boleh masukkan keyword kita, nursing care contohnya. Dia akan senaraikan. Okay. Yang senario pertama tadi saya tunjuk yang kalau kita ada account OEM dekat browser kita, bila kita type, dia akan terus masuk. Okay. Dia tak ada perlu minta username dengan password lagi. Dia automatik je. Dia keluar macam ni, kita pilih kita punya account dan dia akan terus masuk dan kita boleh cari buat pencarian. Okey. Tu yang penting yang pertama eh. Kalau boleh kita register terus dekat dalam browser kita OEM. Okey. Okay, bila kita telah diterima masuk, baru kita boleh buat pencarian. Okey. Saya cari nursing care. Kalau kita perasan di atas kali ni, dia ada bagi tahu research starter. Research starter ni dia memberi maklumat basic lah tentang nursing. Okay, dia bagi tahu nursing, definition, the role of nursing. Okay, semua ni dia bagi tahu. Dan dalam ni pun kalau kita nak tukar bahasa ke dalam bahasa Melayu pun kita boleh buat demikian. Okay, kita translate, jadi dia akan proses artikel tadi, dia akan translate dalam bahasa Melayu. Okay, okay, saya tak tunjukkan eh, dia ambil masa sikit lah untuk translate. Okay, itu untuk the research starter. Kalau ni dekat atas sekali, dia beritahu research starter. Okay, kalau kita type clinical nursing skill ke, mungkin dia ada bagi tahulah research starter dekat sini, dia define kan maksud dia. Okay,
dia bagi tahu maklumat asas sajalah, definition dan sebagainya. Okay, kemudian kalau kita scroll bawah ni, dia bagi tahu pelbagai jenis lah, academic journal, buku. Okay, book ni buku bercetak. Okay, book yang ketiga ni pun buku bercetak. Dan dia bagi tahu location dekat mana. Dan kalau kita berada di luar Lembah Kelang, kita boleh request supaya buku ni dihantar ke learning center kita. Okay, sekarang saya nak cari buku sahaja mengenai nursing care. Okay, saya dah type kat tadi nursing care, dia keluar semua. Ada 1 juta lebih sebab dia keluar semua jenis lah. E-book, print book, academic journal, conference paper, dia akan keluar semua. Maaf, jadi kalau Cik saya nak print book, Cik Syari, minta maaf. Cik Syari boleh ulang balik ke? Sebab saya pakai browser yang OUM tapi dia cakap an access e library of OUM, kindly send your request. So tak dapat lah. Boleh Cik Syari ulang balik bila kita pakai browser OUM? Browser OEM eh? Okay. Saya pun alami masalah yang sama. Padahal guna OEM punya email. Saya pun dia tulis kat situ unauthorized access detected. Unauthorized access tu nanti saya bagi tahu. Okay. Saya rasa saya bagi dia tulis forbidden. Forbidden access. Forbidden access. Okay. Okay, saya rasa Puan sediakan contact number dekat chatting. Nanti rakan saya akan hubungi Puan lah. Ya? Yeah? Boleh ya? Eh? Ataupun nak share dekat sini? Puan nak share screen ke kat sini? Okay. Okay, Puan Surika, nanti kami akan call Puan lah. Kita buat Google Meet terus, macam kita akan tengok screen Puan macam mana. Lepas tu ada register lagi untuk keperluan ni. Okay, Puan Surika, kita teruskan eh. Okay. Kita nak tengok buku sahaja. Jadi source type ni kita pilih book. Dekat sini source type ni. Kita scroll bawah, kita nampak book. Okay, kalau tiada book dekat sini, kita boleh klik show more. Dia akan keluar satu window baru. Dia akan bagi tahu book. Okay, jadi kita update. Jadi sekarang result dia semua buku bercetak di mana kita perlu request lah untuk pinjam, untuk baca. Okay, nursing care plan semua ni. Okay, dan dia beritahu location dekat mana. Jadi kalau kita nak request buku dihantar ke learning center kita, kita klik pada book request send to my learning center. Okay, dia akan keluar satu online form. Okay, di mana kita perlu isi yang bintang ni. Learning center ni yang penting. Okay, supaya kita nak pastikan buku dihantar ke learning center yang betul lah. Kita masukkan nama, nombor IC, nombor telefon, okay, dan email. Dan metadata ni kita biarkan saja sebab ia berdasarkan buku yang kita pilih tadi. Okay, nursing care plan. Okay, saya pilih buku nombor 1. Jadi saya klik book request ni. Dia akan keluar online form. Kita isi yang atas ni saja. Okay. Dan yang ini kita biarkan dan kita klik submit. Maaf Cik Syari, kami tak nampak skrin Cik Syari. Kami nampak access forbidden. Oh, Puan Surika share. Saya share tadi sekejap. Saya punya nampak macam ni lah. Ingatkan Cik tak nampak. Okay. Okay, Puan Surika, kami akan call Puan lah. Yeah? Kita akan set okay. appointment untuk kita present. Tengok. Okay, terima kasih. Yang lain pun sama ya. Kalau ada masalah, boleh letakkan nombor telefon dan nama. Kita akan contact selepas ini. Okay, saya share semula. Okay, saya nak tunjukkan kita nak request buku dihantar ke learning center. Okay, kita masukkan keyword. Dia senaraikan semua. Jadi dekat source type ni kita pilih book. Okay, book kat sini. Jadi sekarang semua buku.
Okay, buku bercetak. Jadi kita nak request dihantar ke learning center kita. Kita klik pada book request send to my learning center. Dia akan keluar satu online form di mana kita perlu isi nama kita yang atas ni saja, user info ni. Kita kena pastikan learning center semua betul. Tak nampak gambar profil cik je. Okay, sebentar ya. Nampak ke? Nampak. Okey, terima kasih. Okey, saya nak tunjuk kita nak cari buku bercetak. Kita masukkan keyword kita dekat atas ni. Kemudian dia akan keluar semua jenis lah. Academic journal, conference paper, semua. Tapi kalau kita nak buku bercetak saja dekat source type ni. Okey, kita klik dan dia akan senaraikan. Jenis-jenis bahan. Ada buku, academic journal, news, magazine. Kalau kita nak buku saja, kita tick saja buku. Jadi dia akan update dan dia akan senaraikan semua buku mengenai nursing care. Okay. Kemudian kita nak request buku tu dihantar ke learning center kita. Kita pilih dulu mana yang kita nak. Kalau kita nak buku nombor satu, kita klik dekat book request send to my learning center here. Jadi dia akan keluar satu online form macam ni. Okay. Jadi kita perlu isi user nama kita semua. Dekat bahagian atas ni sajalah, nombor telefon, okay, contact number semua ni. Dan yang bawah ni kita biarkan sebab metadata ni berdasarkan buku yang kita pilih nombor satu ni tadi. Okay, jadi kita submit. Jadi akan keluar satu message mengatakan kita dah request buku. Your request has been submitted successfully. Okay, buku tajuk nursing care ni. Jadi librarian di main campus akan terima permohonan kita. Dia akan cari buku tersebut. Dan sebelum hantar, dia akan dapatkan kepastian daripada kita lah. Mereka akan WhatsApp ataupun email berdasarkan yang data yang kita bagi ni untuk confirmation. Bila kita confirm, baru mereka akan hantar ke learning center kita. Okay, minimum satu buku, maksimum 5 buah buku. Kita boleh pinjam sebulan dan kita boleh sambung lagi sebulan. Okay, sebelum sambung, kena bagi tahu kat librarian lah. Okay, kalau ada orang ada request, tak boleh sambung. Selalunya kalau tak ada, kita boleh sambung lagi sebulan. Boleh ya? Jadi bila buku dah disampai ke learning center kita, staff learning center akan call kita dan kita collect dekat sana. Kita isi borang sikit, tanda tangan mengatakan kita dah ambil buku dan lepas sebulan ataupun 2 bulan kita boleh pulangkan balik ke learning center. Bagi tahu staff di sana buku ni kita pinjam daripada main campus, jadi mereka akan uruskan pemulangan. Okey, boleh ya? Tak ada soalan ya untuk print book ni. Okay. Ni location dia, call number. Tapi kalau kita berada dalam Lembah Kelang, kalau kita berada di Serampai ke, dekat Bangi ke, kita perlu datang sendiri ke learning center tersebut. Okay. Untuk mendapatkan buku tersebut, untuk pinjam buku tersebut. Okay. Kalau ada apa-apa tak tahu, boleh tanya je librarian. Okay. Boleh untuk buku bercetak. Jenis yang kedua ialah buku e-book. E-book pun cara yang sama. Kita masukkan keyword kita, nursing care. Dan source type ni kita pilih e-book. Kita antik dulu book. Okay, kita antik e-book. Jadi sistem akan update dan sekarang dia akan senaraikan semua e-book sahaja mengenai nursing care. Okay, untuk buka buku tersebut kita klik pada PDF full text. Di mana kita boleh baca keseluruhan buku tersebut. Ini tengah loading. Okay, ini ada punya table of content belah kiri ini. Okay, ni content isi dia lah. Boleh scroll ataupun letak arrow ke kanan untuk baca. Kalau kita nak terus pergi chapter 4 contohnya, just click sini. Dia akan terus pergi chapter 4 dekat sini. Okay, untuk download, dia ada dua jenis download. Yang pertama, kita boleh download permanently selama-lamanya tapi dalam by chapter.
Okay, cara dia dekat table content ni, kita nak download chapter 1 contohnya. Okay, jadi kita klik dekat ikon ni. Jadi kita boleh klik chapter 1. Okay, ada 14 muka surat. Oh, ada error. Okay. Saya pun tak pasti kenapa ada error. Tapi macam itulah cara dia. Okay, kita pilih chapter. Kita klik ikon download ni. Okay, dia akan download dalam komputer kita. Dekat dalam download folder ni. Okay, saya tengok buku lain eh. Sedang loading buku yang lain. Okay, download chapter 1. Okay, yang ni boleh. Okay, dia sedang download. Okay, chapter 1. Okay, kemudian nak download chapter 3 contohnya. Bila pergi dekat arrow ni. Pilih chapter 4. Kita download. Okay, tapi dalam satu-satu sesi, kebanyakan buku dia hadkan 100 muka surat. Jadi selepas 100 muka surat, dia tak benarkan kita download lagi. Kita perlu exit dan masuk semula untuk download muka surat yang seterusnya. Okay, jadi dalam satu sesi maksimum 100 muka surat bagi kebanyakan buku. Okay, ada buku dia tak ada limit langsung. Kita boleh download je. Okay, itu kita nak save permanently dalam komputer kita dalam bentuk PDF. Okay, cara yang kedua kita nak full download. Kita nak save semua buku kita. Tapi dia hanya bagi 7 hari. Okay, cara dia kita create account. Create account ni kita boleh gunakan account OUM kita ataupun sebarang account. Okay, saya gunakan Google account tadi. Okay, dia boleh borrow 7 hari maksimum. Dan kita perlu ada Adobe Digital Edition. Okay, kalau tak ada, kita just klik dekat link ni, dia akan download automatik. Kalau ada, kita tick dan kita akan download. Jadi dia akan save dekat dalam laptop kita, komputer kita. Selama 7 hari saja kita dibenarkan buka. Selepas hari yang ke-7, kita nak buka, tak dapat. Dia tulis mesej lah. Your borrowing period has been expired, macam tu. Okay. Okay, itu untuk cara yang kedua. Cik Syahril nak tanya. Ya. Yeah. Yang pasal chapter tadi tu, kalau macam dia bagi limit, contoh 100 muka surat untuk kita download kan? Lepas betul. Lepas tu Cik Syahril tadi kata kita exit, lepas tu masuk balik. Ada status tersendiri ke yang macam esok baru boleh masuk ke ataupun kita exit, bila kita exit tu kita boleh masuk terus? Bila kita exit, kita boleh masuk terus. Dan boleh download balik lah. Boleh download balik. Untuk chapter seterusnya. Tak perlu untuk esok pula. Okey, okey, faham. Terima tak perlu. Setakat ni tak perlu lagi. Cuma kita perlu exit sahaja. Okey. Okey, ni yang kita download. Kita download satu buku tadilah. Okey, cuma masalah dia, kita boleh buka selama 7 hari sahaja. Yang ini pun kalau kita dah habis 7 hari, kita nak pinjam semula, kita boleh buat macam tadi juga. Dia akan save lagi dekat dalam kita punya komputer selama 7 hari. Okay.
Then kalau kita buat rujukan buku ni, kita nak cite dia. Kita nampak ada satu button dekat sini, cite ni. Okay, cite kat sini. Kita klik cite di sini. Jadi sistem akan bagi tahu untuk APA, dia bagi tahu banyak format lah, tapi di OEM kita gunakan APA. Jadi kita boleh gunakan ini sebagai citation kita untuk buku ini. Tapi disebabkan ini yang dihasilkan oleh komputer, computer generated citation, kita perlukan author ni kena check semula. Nah, macam ni sepatutnya Marali, TM. Okay, untuk format APA. Okay. Nah, jadi yang ini dia tak betul. Tapi yang lain ni semua betul. Okay, jadi kita kena double check lah citation yang dicadangkan oleh sistem. Okay, klik dekat cite tadi. Ini. Boleh ya? Itu untuk buku e-book. Okay, dan macam-macam lagi lah. Okay, untuk journal pun sama. Kaedah je, kita masukkan keyword kita. Kita pilih source type academic journal. Okay, ha, academic journal. Semua ni academic journal. Jadi kita boleh buka, ada dalam bentuk PDF, ada bentuk HTML. Okay, untuk journal ni dia bagi semua. Kalau ada 100 muka surat, 11 muka surat, dia benarkan kita download 11 muka surat. Okay, dekat sini. Cara nak download, ada button download ni. Dia akan download dekat dalam komputer kita. Okay. Dan juga kalau kita nak cite tadi, ada satu ikon kecil di belah kanan ni. Kita klik di sini, dia akan bagi cadangan untuk citation. Untuk artikel ini. Okay. Boleh ya? Untuk academic journal. Ada soalan? Okey, saya teruskan. Selain daripada tadi, kita nak tengok, kita gunakan tab ni, Discovery Service. Discovery Service ni dia akan cari semua database sekali. Okay, kalau ada 28 database, di dalam library ada 28 database, dia akan cari merentasi database tersebut. Kadang-kadang kalau dalam bidang, dalam level master dan PhD, kita digalakkan mencari berdasarkan database. Jadi pencarian database ni lebih spesifik dan kebarangkalian untuk kita dapatkan apa yang kita mahu lebih tinggi. Okay, dalam library ada dua database dalam bidang nursing and medical health sciences yang kita langgan. Jadi cara untuk access dia, kita boleh access dekat sini. Resources, electronic resources. Okay. Kemudian kita tengok ada dua. Satu subscribe, satu open access. Kita tengok subscribe dahulu. Kalau kita nak cari database, kita tidak pasti nama database, kita type saja nursing. Okay. Enter. Jadi sistem akan cadangkan database yang sesuai dalam bidang nursing. Okay. Kalau kita tengok di sini, yang pertama EBSCO Sinal Complete. Okay. EBSCO Ibu Elsevier Clinical Skill. Jadi yang dua database yang banyak bidang nursing, yang EBSCO dengan Elsevier ni. Eh? Jadi kalau kita nak masuk, just click dekat nama dia. Dan kalau kita nampak macam ni, kita klik advance dan proceed. Okay, sekarang kita berada di dalam database Sinal. Sinal ni satu database daripada EBSCO. Khusus untuk bidang nursing. Sama juga kalau kita nak cari contohnya asma in children, okay, dia akan cadangkan jugalah beberapa keyword lagi. Kalau kita tak asma, macam tadi dia bagi tahu asma in children contohnya. Jadi ada 9,000 lebih maklumat tentang asma in children. Kemudian kita, sama juga kita boleh pilih jenis. Ada academic journal, ada CEU, okay. Kalau nak CEU saja, kita klik, dia akan update, dia akan filter yang ada CEU saja dalam bentuk CEU. Okay, untuk buka, just klik PDF full text.
Okay, dan kita boleh download artikel ni macam tadi jugalah. Okay, jadi kalau kita cari berdasarkan database ni, dia lebih spesifik dan banyak lagi result yang kita akan dapat. Okay, sebentar ya. Okay, selain daripada tu, kita boleh gunakan advanced search. Okay, advanced search di mana dia berikan kita peluang untuk masukkan keyword yang lain. Mungkin asthma in children ni terlampau besar. Mungkin kita nak cari in Asia contohnya. Ataupun among Asian American. Jadi dia akan filter lagi. Dia akan kecilkan pencarian lagi. Okay, ada 212. CEU pasal asthma in children among Asian American contohnya. Okay. Dan selain tu kita boleh filter. Kita nak tahun yang terkini. Okay, kita boleh drag saja kepada 2016 contohnya sampai 2023. So result dia semua artikel yang terkini mengenai asthma in children dan among ASEAN American dari part dia yang diterbitkan pada tahun 2016 hingga 2023. Okay. Okay, itu kalau kita nak masukkan keyword kita, kalau kita pastilah keyword kita. Kalau kita nak cari evidence base, dekat atas ni dia sediakan evidence base scare sheet. Okay. Dia bagi tahu apa dia punya bidang dia. Okay. Okay, dia bagi tahu evidence base. Okay. Okay, kalau kita tak sempat nak baca, kita boleh listen je dekat CD. Dia akan download dalam bentuk audio. Okay, selain pada evidence base, ada quick lesson. Okay, dia senaraikan subjek ataupun kita nak letakkan sendiri pun boleh. Okay. Contohnya asma mau adult. Kita klik search. Okay, dia bagi tahu quick lesson letak asma adult. Okay, kalau kita nak site pun sama dekat sebelah kanan tu ada ikon site dekat sini dan kita boleh gunakan site ni untuk kita site artikel yang kita rujuk. Boleh ya? Itu untuk Signal database. Okay, salah satu lagi ialah Elsevier Clinical Key Nursing. Okay. Ini yang terkini lah yang ada di dalam perpustakaan. Okay. Dia punya interface dia berbeza sikit lah. Okay. Sebab daripada company yang lain. Tapi kaedah pencarian dia pun lebih kurang sama. Kita tak perlu nak login dekat sini lagi. Okay. Bila kita dah masuk melalui tadi, kita dah boleh masuk kepada mana-mana untuk dapatkan full text. Okay. Dia dah keluar logo OEM. Okay. Sama juga kalau kita nak pilih, kalau contohnya kita nak tengok video pun ada dekat sini. Multimedia. Okay, heart beating irregularly. Okay, ini dia dalam bentuk image. Okay, dalam bentuk video pun ada. Saya tidak prosedur video. Okay, prosedur video.
Ini prosedur video. Dia ada video sekali lah dia tunjukkan. Cargo version contohnya. Dia sediakan video. Tak ada pula keluar video. Okay, jenis dia tulis kat sini, prosedur video. Okay, semua. Tak ada video. Okay, kita boleh tengok kat sini untuk jenis-jenis. Ada jurnal, buku. Okay, buku pun. Kita boleh access dekat sini untuk jenis buku. Okay, chapter excerpt. Dan kita boleh filter juga belah kiri ni untuk specialties. Okay. Source type. Kita nak journal sahaja ataupun passion education. Image kita boleh cari dekat sini. Okay, kita nak tak perlu nak log in lagi dekat sini. Okay, ada sebarang pertanyaan? Cik Syahril, yeah. Boleh tak ulang balik macam mana nak pergi ke clinical key tu? Okay, clinical key tu bukan saja clinical key, EBSCO Sinal pun sama. Kita pergi dekat resource dekat sini. Kemudian electronic resources. Okay, kemudian kita type nursing. Kalau kita tidak ingatlah nama database tu. Okay, kita enter. Dia akan cadangkan database nursing. Kalau kita nak masuk, just clinical key nursing. Dia akan direct masuk. Okay. Kalau kita nak cari sesuatu benda atau isu, kita letak di sini. Kalau jenis bahan, kita boleh pilih dekat sini. Okay, Buana? Okay. Kalau unauthorized access detected, saya cuba. Unauthorized access detected ni kalau kita idle, kita biarkan nama. Kemudian kita buat pencarian, dia akan keluar satu unauthorized tadi. Okay. Tapi sebab saya tak biarkan lama, dia tak keluarlah mesej tu. Okay, kalau kita biarkan lama, dia bila kita buat cari semula, dia akan keluar satu unauthorized access tadi. Kita just tutup tab unauthorized tadi. Kemudian kita pergi dekat page library tadi, kita just refresh. Okay, jadi dia akan mulakan sesi semula. Kemudian kita buat pencarian semula. Okay, dia akan. Lepas ni dia tak keluar lah unauthorized tu. Dia akan keluar result dia. Okay. Okay, saya nak tanya soalan. Kalau ada sesiapa yang berminat nak dapatkan ni. Okay, headphone. Okay, saya tanya. Siapa nak kongsi screen cara untuk meminjam buku printed? Okay, boleh tunjuk kat kami semua cara nak pinjam buku bercetak. Ada yang berminat nak tunjuk, nak share? Okay, cara nak memohon buku bercetak dihantar ke learning center kita. Silakan Puan. Puan Rafidah, Puan Rafidah nak tunjukkan macam mana nak pinjam buku bercetak?
Saya cuba Okay. Saya Kejap eh. Okay. Okay, sementara tu kalau ada yang nak tanya, boleh tanya melalui chatting ya. Puan Farida akan membantu menjawab. Oh, Encik Syarif. Ya. Maklumkan bantu yang mengalami masalah terhadap tarif akses ni. Tadi yang kita dekat bagi nak buat rambutan kan? So, apa yang kita tu, kita bagi link kalau yang mengalami masalah tarif akses. Apa Farida, saya tak clear sangat lah. Puan Rafidah boleh teruskan share tadi. Okay, saya share semula Tadi ada somebody nak tanya tu. Tak apa. Teruskan je. Okay. Ya, Puan Jayati, sesi ini sedang dirakam dan kita akan masukkan dekat announcement di Mayak Inspire. Okay, so first kita pergi ke My OUM. Okay, My OUM. So kita pergi kat Digital Library. Okay. Okay, so contoh dekat sini kita nak type. Okay, kita cari diabetic. Okay. Diabetic. Highlights. Okay, kita search. Okay, so dekat sini kita pergi dekat source type and then kita cari books. Okay, so dekat sini ada jenis-jenis buku yang adalah dekat library. So contoh kita ambil yang diabetic neuropathy. Okay, kita try cari. So request article. This one is journal, right? Ya, yeah, ini journal. Cuba scroll bawah lagi, mana ada tak? Okay, okay, kejap. Back. Okay, search balik. Okay, so source, books. Okay, so kita cari yang books, request article. Research kat sini. Nanti boleh tak diabetik saja sebab buku dia kadang-kadang dia bincangkan perkara yang general ataupun keyword yang general lah. Okay, diabetik je. Ha, boleh. Okay. Oh. Tak ada pula. Okay, saya tukar tajuk lah. Boleh. Nursing care plan.
so the plan search. Okay, nursing care plan. Okay, contoh ini nursing care plan, transitional patient and family centered care. So, click dekat book request. And then isi user nama info ni, detail and then submit. Betul. Okay, itu saja. Okey, terima kasih Puan Afidah. Nanti kami akan contact Puan lah untuk kami uruskan hadiah ni ya. Puan dari FC mana? Saya daripada PJ. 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 Mungkin boleh datang sendiri ke main campus nantilah. Kita buat appointment bila Puan free. Okay, nanti masa akan... taklimat untuk apa tu? Depan ya. Taklimat yang 18 hari bulan tu. Boleh boleh. Puan boleh datang ke library tingkat 2 untuk urusan pengambilan hadiah lah. Okay, terima kasih Puan Afidah. Okay, sama-sama. Okay, ada satu lagi Google Home dan juga tuala dan beg lah. Okay, siapa yang berminat nak jawab? Okay, ada satu soalan. Macam mana nak cari academic journal? Okay, Puan Anis. Okay, ada nak jawab? Okay, Puan Anis. Tak apa dah saya ni. Nanti tak aci sebab saya dah selalu cari academic journal nanti. Bagi pada mereka, bagi orang lain bagi peluang, ya. Bagi peluang. Okay. Saya caca je. Okay, terima kasih Puan. Okay, ada yang nak berminat nak cuba? Senang je, academic journal. Ada Google Home Mini di sini. Nak cari academic journal. Okey, Puan Azrimah ya. Okey, silakan. Okey, saya start share screen ya. Ya. Yeah. Okey, so kita pergi. Boleh nampak ke? Boleh. So, saya student nurses. So, kalau saya nak cari academic channel, kita pergi balik dekat... Okay. Pergi dekat electronic resource. So, pergi dekat subscribe. Dekat search for ni, cari nursing lah. So, dia akan keluar database yang berkenaan dengan nursing punya journal. Betul. Macam yang Encik bagi tahu tadi, Elsevier ni yang paling terkini. Saya klik yang ni. Okay. Then carilah apa jenis yang kita nak, contoh macam hypertension. Okay. Dia akan keluar lah banyak yang kita nak pilih kat sini. Bolehlah pilih nak free text ke ataupun apa-apa yang kita nak pilih berdasarkan checkbox yang ada kat sebelah ni. Betul. Kalau journal dia ada dekat atas sekali tu. Klik journal artikel ni. Okay, bila kita klik journal artikel, dia akan filter, dia akan senaraikan semua journal artikel sahaja mengenai hypertension. Ya. Okay. Itu saja. Terima kasih Puan Nazrimah. Puan dari LC mana? Saya pun sama juga dari PJ. Sama lah. Mungkin 18 bulan nanti boleh datang ke library lah untuk ambil hadiah. Okay, terima kasih. Okay, sama. Okay, kita teruskan lagi. Saya kena share. Ada satu journal, My Journal tadi yang saya cakap diterbitkan di Malaysia. Database yang menyimpan journal yang diterbitkan di Malaysia. Okay, cara dia kita tak perlu nak masuk library sebenarnya sebab dia open access. Kita Google saja dan type My Journal.
Oh, dia ada link baru. Kalau kita type my journal pun dia akan keluar announcement ni. Kita boleh klik di sini lah. Okay, ha, kita akan dibawa ke my journal. Kemudian kita nak cari bahan, kita klik pada search dekat sini. Okay, kemudian kita masukkan keyword kita. Okay, contohnya okay, kejururawatan, kita nak cari dalam bahasa Malaysia contohnya. Dan yang ini yang penting, kita pilih artikel. Okay, artikel. Jangan journal ataupun author. Author pun boleh tapi jangan journal, sebab journal dia akan cari berdasarkan tajuk journal. Okay, jadi result dia tak banyak dan mungkin tak ada. Okay, kalau kita pilih by article, dia akan cari tajuk dia ada mengenai kejururawatan. Okay, jadi kita search. Nampak kan slides? Nampak screen saya? Nampak. Nampak, nampak cik. Okay, terima kasih. Okay, kita masukkan keyword. Okay, kita pilih artikel. Jadi result dia akan senarai lah. Semua jurnal ada perkataan kejururawatan. Okay, pendidikan kejururawatan di Malaysia. Okay, dan tidak sepertinya pada tajuk eh. Kalau dekat dalam keyword dekat sini pun dia ada tulis kejururawatan, dia akan keluar. Dan tidak setunya dalam bahasa Malaysia. Okay. Macam ni tajuk dia bahasa Inggeris, sebab dia bagi keyword dia ada perkataan kejururawatan. Okay, jadi kita boleh pilih, kita klik pada tajuk. Contohnya kita nak cari yang ini. Klik pada tajuk. Dia lambat sikit eh. Okay, saya cerita dulu lah eh. Bila kita klik pada tajuk, dia akan bagi tahu summary dia. Dan dekat bawah tu nanti dia ada link to full text. Okay, kita klik link to full text, dia akan bawa konten penuh artikel ni. Contohnya latihan kejuruteraan di Malaysia. Okay, kat sini dia ada tulis nama author, dari tajuk jurnal, jurnal ke sidang. Okay, dia lambat pula buka. Okay, kalau kita tahu username, kita boleh gunakan username. Kalau nak cari bahasa Malaysia, kita letakkan keyword dia. Bukan username, keyword dia dalam bahasa Malaysia. Okay, kalau kita tahu nama author, kita boleh letakkan nama author dan kita pilih kat sini author. Okay. Selain daripada tu, kalau kita tidak tahu keyword, kita nak tengok saja, nak browse, kita boleh tengok dekat sini, browse by subject. Ada medical and health sciences. Okay, kita klik button tambah. Dia pecah, dia kecilkan lagi. Dentistry, okay, immunology, medicine, nursing. Okay, kita klik lagi. Klik pada nursing, dia akan pecahkanlah tajuk jurnal yang ada menceritakan mengenai nursing. Okay. Buka tadi pun dia tak buka lagi. Okay. Boleh ya. My journal kita boleh Google saja. Type perkataan my journal. Okay. Itu artikel diterbitkan di Malaysia oleh journal diterbitkan di Malaysia. Okay, ada soalan? Okay, selain daripada itu, saya teruskan ya. Saya rasa dia tak dapat buka, lambat. Eh. Boleh buka tapi lambat sikit. Sementara tu, saya tunjukkan kita nak tengok sample thesis ataupun project paper. Kita masuk ke portal library juga. Okay, dari portal library, kita pergi pada resources tadi dan dekat sini, thesis and dissertation.
thesis and dissertation untuk master dan PhD. Untuk bachelor, kita boleh cari guna list of final year project. Okay, jadi kita refine. Dekat uncontrolled keyword ni kita masukkan BNS contohnya. Okay, ada dua contoh final year project paper dalam bidang BNS. Okay, kita boleh baca abstract dan download untuk dapat keseluruhan project paper tersebut. Okay, ini yang dipilih oleh pihak fakulti lah, sample project paper OUM. Okay, tak perlu nak login dekat sini. Okay, saya ulang sekali lagi, melalui portal library. Kita pergi resources, electronic resources. Resources, thesis and dissertation ya. Thesis and dissertation. Okay, untuk BNS, list of final year project. Untuk undergraduate. Untuk postgraduate, list of thesis and dissertation. Okay, di sini dia senaraikan semua. MBA. Okay. Kalau kita nak define, kita refine. Dan masukkan Master of Nursing contohnya. Tak ada. Okay, ada Nursing. Saya type Nursing tadi, dia keluar. Dua. Okay, cuba dissertation and thesis ni. Dia tak bagi semua sekali. Dia bagi chapter 1 dan reference list only. Okay, sebab copyright masih lagi di bawah penulis ini. Okay, pelajar tersebut. Okay, list and this. Okay, kalau nak tengok bidang lain pun boleh. Just click kat sini. Dia bagi tu abstract. Ini dia bagi chapter 1 dan reference list sahaja. Okay, boleh ya. Itu untuk project paper dan dissertation and thesis dari pelajar OUM. Kalau kita nak cari thesis daripada luar negara, kita boleh pergi kepada resources, electronic resources tadi. Kita type thesis. Okay. Ada satu database khas untuk thesis dinamakan Progress Dissertation and Thesis. Okay, cara yang samalah. Kita masuk dekat situ, kita masukkan keyword kita ataupun kita nak terus dissertation and thesis dekat sini. Okay, kita masukkan keyword. Maaf, saya boleh ulang lagi sekali, tak macam laju sikit. Okay. Resources, electronic resources, type thesis. Okay, ada satu database untuk thesis, kita klik dekat tajuk. Okay, dia bagi tahu all ataupun scholarly journal, book. Kalau dalam kes ni kita nak cari thesis, jadi kita klik pada tab thesis di sini. Okay, kemudian kita masukkan keyword kita lah. Dan ada satu tip di sini, kalau kita nak cari exactly this word, kita perlu letakkan icon apa, open and close inverted comma. Okay. Jadi sistem akan cari exactly surgical medical nursing. Tak ada perkataan lain kat tengah-tengah. Okay. Jadi kalau that term ada, baru dia akan dimasukkan dalam result kita. Okay. Kalau kita tak letak open and close inverted comma tadi, mungkin antara perkataan surgical dengan medical tu ada perkataan lain, dia akan keluar. Jadi mungkin tidak tepat sangat.
Okay, jadi bergantung kepada kita. Kalau kita nak minta dia cari exact term, kita letak open and close inverted comma tadi. Okay. Ha, yang ini dia bagi semua. 220 muka surat daripada University of Northern Iowa. Iowa. Okay. Ha, dan kita boleh download semua 200 muka surat. Okay. Di samping tu kita boleh tengok reference. Siap. Okay. Author ni dia buat reference. Ha, dia bagikan senarai kat sini. Reference dia buat apa. Dan ada yang dia akan linkkan terus untuk kita baca reference yang digunakan. Okay. Okay, tak perlu nak order a copy sebab kita dah dapat full text. Dan untuk site pun disediakan di sini. Contohnya kita pilih satu, thesis. Kita nak site, ada site dekat sini. Dia bagi APA 6 edition punya citation. Okay, untuk advanced search mungkin terlalu besar surgical medical tadi, kita boleh gunakan advanced search. Kita boleh masukkan satu lagi keyword. Okay, jadi dia punya pencarian dia lebih kecil lah, result dia lebih kecil. Lebih spesifik pencarian dia. Okay. Itu untuk thesis. Ada soalan setakat ni? Okay, akhir sekali saya nak tunjuk kalau kita nak cari buku ataupun artikel yang tiada dalam koleksi OEM tapi kita perlukan juga, kita boleh request, jadi librarian akan cuba dapatkan dekat sumber-sumber lain dan setakat ni semuanya secara percuma dan kalau akan dikenakan bayaran kita akan bagi tahu student dulu berapa yang pembekal tu charge. Tapi kalau setuju baru kita teruskan. Okay, tapi setakat ni hampir 99% kita dapatkan secara percuma sebab kita ada perjanjian dengan institusi lain. Okay. Cara dia pada portal library kita klik home dan kita scroll dekat bawah. Ada satu servis di sini. Untuk buku kita interlibrary loan service. Jadi kita nak pinjam buku, kita nak cari buku ni tapi tidak jumpa, tak ada dalam OEM library, kita perlukan juga. Kita pergi pada interlibrary loan tadi. Kemudian kita klik request form, interlibrary loan request form. Dan kita just isi online form ni lah. Okay, jadi yang saya cakap tadi yang Chrome apa browser account tadi. Okay, kita kena pastikan add OUM juga supaya nanti bila kita isi form, dia akan kenal kita sebagai OUM. Okay, ada case yang kita gunakan browser Gmail. Jadi bila Gmail, dia tak keluar form ni sebab dia tak iktiraf kita sebagai pengguna yang sah. Okay. Jadi kalau boleh make sure account browser kita add OUM. Okay, bila add OUM, kita klik borang ni baru dia akan keluar dan kita boleh isilah tajuk buku kita, nama author. Kalau kita tidak pasti nama author, at least kita letak dash. Okay, sebab dia compulsory. Okay, tajuk buku ni kita kena masukkan lah kan. Edition biarkan pun tak apa. Okay, yang ada asterisk ni je lah yang kita perlu masukkan. Kalau tak pasti pun kita boleh dash dan next. Okay. Buku kedua kalau ada, kalau tak ada satu buku saja kita just tekan next sampai buku kelima. Kalau ada buku lain kita isi dekatlah. Kalau tak ada just tekan next sampai buku kelima. Dia akan minta nama kita, nombor IC dan nombor telefon dan email dan LC kita. Jadi kita submit, dia librarian akan cari dekat mana yang ada dan dia akan contact kita. Okay, itu untuk buku dan sama juga dengan artikel journal. Okay, kalau kita nak cari tak jumpa, okay, kita boleh request dengan pustakawan tapi nama dia bukan interlibrary loan, nama dia document delivery service. Okay, dekat home scroll di bawah document delivery service.
Ya, ya. Okey, dekat request form ni. Okey, yang bawah-bawah ni penerangan saja. Yang form ni kita perlu klik dan kita isi macam tadi juga. Okey. Dan tajuk, masukkan tajuk artikel. Okey, author, kalau tidak pasti just letak dash. Okey, dan submit macam tadi. Okey, jadi librarian akan carilah dekat library lain yang ada. Dan kalau ada dan soft copy, mereka akan email kepada kita. Okey, ada soalan? Saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Ada soalan? Kalau ada masalah teknikal tadi, dah letak dekat dalam chatting. Jadi kami akan hubungi tuan-puan lah selepas ni. Okay, sebelum saya akhiri, saya ingin wrap up balik apa yang kita belajar hari ini. Okay, untuk masuk ke portal perpustakaan, kita perlu masuk ke MyOUM dan masukkan username dan password MyOUM kita. Dan untuk pelajar, kita akan nampak begini. Dan kita boleh buat pencarian dengan masukkan keyword kita. Okay, kalau ada unauthorized access detected, maksudnya kita biar terlalu lama. Kalau ada, don't worry, kita just pangkah saja message tersebut. Dan kita pergi kepada portal, kita refresh sahaja. Dan kita mulakan pencarian semula. Okay. Jadi dia akan keluar begini. Untuk research starter, dia akan bagi definition. Okay. Jadi dia bagi tahu basic lah tentang keyword kita. Okay. Dan yang bawah ni dia campur-campur. Ada periodical, academic journal. Kalau kita nak buku saja, pergi dekat source type. Pilih e-book, pilih book. Kalau tak jumpa dekat sini, kita klik show more, dia akan keluar satu lagi tambahan window, kita klik. Okay, untuk kita request, kita klik pada post this book to my learning center. Kalau macam ni, jenis yang tak ada. Okay, kalau ada yang post this book tu, baru kita boleh request untuk dihantar ke learning center kita. Okay. Dan kita boleh gunakan filter belah kiri ni untuk kita dapatkan yang terkini. Okay. Dan juga source type. Dan kita nak cari spesifik, kita pergi kat advanced search. Kita boleh masukkan keyword yang kedua. Okay. Dan satu lagi, kalau kita jumpa satu artikel yang benar-benar berkaitan dengan research kita, kita juga boleh gunakan subject term dekat sini. Okay. Performance evaluation. Jadi dia akan bawa kepada artikel lain. Kalau macam ni, kita pilih yang ada account OUM. Ada problem. Okay. Jadi bila kita dapatkan artikel, satu artikel yang yang betul-betul berkaitan dengan kita, jadi dia akan bagi subject. Dia akan linkkan subjek yang sama dengan artikel yang lain. Jadi daripada satu artikel.
Okay. Maafkan saya tadi ada technical problem. Okay, saya rasa itu sahaja untuk pagi ini. Ada sebarang soalan sebelum kita akhiri sesi ini? Tak ada soalan ya? Puan Faidah ada letak evaluation link ke? Borang penilaian? Tak. Link ni. Tak. Boleh tanya tak? Tak ada. Sebab saya disconnected tadi. Ada. Tak apa. Nanti saya masuk lagi. Okey. Suara saya tu tak? Tak clear lah Farida. Ah, sekejap. Ada kaitan tentang cara yang rujukan clinical key. Cara yang rujukan macam mana tu? Cara nak cari bahan ke melalui clinical key? Miss Bong tanya pasal apa tu? Saya tak faham lah. Okay, Miss Bong. Okay, saya faham. Nanti saya tunjukkan cara nak guna Elsevier sekali lagi. Okay, sementara tu Puan Faridah dah maklumkan ramai yang bertanya tentang unauthorized access detected tu dan beliau dah bagi link dekat dalam YouTube tu. Okay, tuan-puan cuba dulu. Okay, dan kalau masih tak dapat juga boleh hubungi sekali lagi library. Okay, sebab ramai yang tak dapat tadi. Tapi itulah yang video tu akan, YouTube tu akan tunjukkan cara dia. Okay. Encik Syarif. Ya. Saya share sikit lah pasal yang saya bagi tahu pasal unauthorized detected tu kan. Jadi saya alami masalah yang sama tu. Kemudian saya pergi ke bahagian apa ni, yang bahagian yang Encik Syari tunjukkan tu, saya kat bahagian discovery service tu, saya type kepada student retention. And then search baru saya dapat masuk. Refresh tak? Ada refresh tak? Ya, yeah, saya tak perlu nak refresh. Tak, saya tak refresh. Okay. Saya terus tu, kat situ kan Encik Syari tulis staff retention kan. Tapi saya tukar kepada student retention and then saya search terus keluar ke page yang ni. Yang Encik Syari tunjuk tu. Saya rasa yang tukar keyword. Okay. Yang ini kan kalau keluar macam ni. Yeah. Betul. Okay, kalau keluar macam ni maksudnya saya dah biarkan terlalu lama tadi. Dia idle. Okay, jadi kita, apa yang perlu kita buat, kita just pangkas je tab ni. Okay. Kemudian dia dekat page library yang mula-mula tadi, kita klik refresh. Okay, ada satu button dekat sini. Atas ni. Okay, kita just refresh. Okay, dan kita masuk buat pencarian semula. Okay, tak kisahlah keyword yang apa-apa. Okay, biarkan saja. Okay, kalau kita dah login dekat browser guna yang OEM punya, dia akan keluar macam ni lah. Jadi kita perlu pilih OEM punya. Dan dia akan terus keluar result. Oh, dia keluar box pencarian semula. Okay, kena kita cari semula lah. Okay, sebab dia dah refresh session tadi. Dia tak akan keluar lagi unauthorized access tadi. Okay, yang tadi bila saya dah type ke student retention and then kat bahagian keyword memang keluar kat bahagian page tu and then keluar keyword saya terus type apa ni
apa nama dia, saya terus type apa yang saya nak cari and then terus keluar terus. Okay. Puan tak perlu nak refresh tadi yang tak ni. Tak, saya tak refresh langsung. Okay. Mungkin ada cara dia kot sebab dia. Okay. Tapi kalau yang lain mungkin boleh refresh saja. Okay. Tutup yang window unauthorized access tadi. Klik refresh. Dan mulakan pencarian semula. Okay. Okay. Terima kasih Puan. Okay. Saya nak tunjukkan yang clinical key nursing tadi. Okay. Cara dia dekat resources, electronic resources. Okay, kalau kita tak ingat nama database tadi, kita boleh type saja nursing. Okay, dia akan keluar kat sini, Xavier Clinical Key Nursing. Okay, kalau kita tahu nama dia, just type Clinical Key Nursing, dia akan keluar satu je lah. Kemudian kita klik dekat tajuk, Xavier Clinical Key Nursing, dan dia terus automatik masuk ke database tersebut. Okay, tak perlu nak log in dan sebagainya sebab kita dah masuk melalui authorize, okay, yang disahkan. Kemudian masukkan keyword kita lah. Macam biasa kalau kita nak specific bahan jenis ke book saja atau journal saja, kita pilih journal. Okay, kita masukkan keyword kita. Okay. Kat sini pun disediakan drug monograph. Okay, kalau kita nak cari drug monograph, okay, boleh buat pencarian dekat sini. Okay, ada banyak jenis lagi lah. Selain itu, okay, calculator. Okay. Calculator pasal apa kan? Semua metabolik. Okay, betul. Cik Syaril. Ya? Yeah? Saya nak tahu untuk clinical key ni, ada tak kita khaskan special training lah untuk student kita? Ada tak? Kita plan tak? Untuk student setakat ni tak ada lagi. Untuk yang itulah. Yang untuk staff tu kan yang tu ada kan. Untuk staff. Kalau ramai permintaan daripada yang hari ni, maybe we can try to plan out just focus on clinical key. Kita tengok apa feedback dalam borang feedback tadi tu. So you all yang kat sini kalau rasa perlu kita buat khas untuk clinical key, dan bagi tahu nanti kita akan organise lah. Boleh? Ya, orang daripada klinik key saja yang akan tunjukkan. Ya. Yeah. Okay. Okay. Terima kasih, Madam. Okay. Okay. Okay, saya rasa itu sahaja. Ada pertanyaan lain sebelum kita akhiri? Tak ada, eh? Okay, sesi ini sedang dirakam dan akan dimasukkan di dalam YouTube dan link YouTube tersebut akan diletakkan di dalam announcement di sini. Okay, announcement. Okay, dia bagi tahu kat sini. Yang ada masalah unauthorized pun boleh tengok dekat sini. Ini iklan ni. Ada iklan dulu. Dia macam ni. Okay, unauthorized access. Kita pangkah. Kita refresh saja kat sini. Dan kita mulakan pencarian semula. Okay, saya rasa itu saja setakat ini. Terima kasih sekali lagi kerana menyertai bengkel. Terima kasih Madam Yi. Sama-sama. Dan akademik yang lain, Puan Anis, Puan Wai, Surya. Okay, dan semua. Okay, semoga kita berjumpa lagi selepas ini dan boleh hubungi library kalau ada sebarang pertanyaan. Thank you, Madam Yi. Okay. See you. Thank you. Thanks. Semua. All the best. Okay. See all of you in class. Bye. Thank you, Mr. Sherry. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Thank you, madam. No problem. I see all of you in class, okay? Bye. Cik Syara, saya log out ya. Okay, thank you, Missy.
Okay, jumpa 19 Februari. Ya, ya. Terima kasih banyak-banyak. Okay, okay. Bye. Bye.